apa pandangan kau tentang Malaysia dengan apa Indonesia? Bagi saya mengenai perkembangan Malaysia, pertemuan Malaysia dengan Indonesia malam ini, saya rasa mungkin Malaysia menang, boleh menang 2-0. 2-0 ya? Sebab saya ini peminat Tegar sama Pak Wirasid. Wow, hebat. Kalau itu pandangan kau tentang Indonesia? Pandangan saya tentang Indonesia, mungkin orang menurunkan pemain-pemain baru. Tapi saya rasa biarpun orang menurunkan pemain baru, tapi saya rasa Malaysia boleh mengatasi orang. Nah, oh, malam ini. Jadi kalau macam tu, hidup Malaysia. Hidup Malaysia. Hari ini siapa yang menang? Malaysia atau Indonesia? Malaysia. Kalau hari ini Malaysia dengan Indonesia, siapa yang menang? Malaysia lah. Malaysia. Penyokong setia Malaysia. Kalau Indonesia? Apa boleh buat kalau Malaysia tidak menang? Kalau saya sokong Indonesia? Saya kalau kau sokong Indonesia, saya sokong Malaysia. Kalau saya sokong Malaysia, saya sokong Indonesia. Dalam anggaran jaringan dorang, apa yang